kita kongsikan pada hari ini asasnya ada dalam buku ini. So hari ini program ni lebih kepada pendedahan untuk awareness, untuk kita faham yang asas. Dan yang penting sekali, apa pun program yang kita attend, yang paling penting adalah aplikasi. Maknanya kita balik nanti kita kena buat lah. So insyaAllah selepas ini kita akan kongsikan beberapa kaedah untuk aplikasi lah, kaedah khalifah ni. So dalam buku ni ada ditunjukkan, nanti balik nanti boleh lah kita study, baca balik, kongsikan dengan kawan-kawan yang hadir, kongsikan dengan keluarga masing-masing untuk kita aplikasi kat rumah lah nanti insyaAllah. Kita dah tak bagi nota macam sebelum-sebelum ni, sebab bila bagi nota tak baca, nanti dia membazir, mencemarkan alam. So kita bagi buku. So kalau tak nak baca, bagi orang lain baca. Itulah. Alright? So, untuk lebih memahamkan lagi apa yang saya kongsikan, apa yang doktor kongsikan, kita buat sedikit aktiviti boleh? Yang mudah saja. Carilah pasangan masing-masing untuk berbincang. Dan ini bukanlah peperiksaan untuk exam ke apa. Nak buat seorang pun boleh. Nak berpasang-pasangan lebih baik. Berpasang ke, bertiga ke, tapi tak payah nak berkumpulan. Aktiviti tentang kata hati je. Sebab saya rasakan kata hati ni sangat penting pada masa ini untuk kita ajarkan kepada anak-anak kita. Dan untuk kita juga gunakan sebagai perisai. Sebab kata hati ni dia bukan sahaja berfungsi sebagai sumber pengaruh, dia juga berfungsi sebagai perisai untuk menghalang daripada pengaruh negatif hadir dalam diri kita, dan juga berfungsi sebagai ganjaran. Dan sebenarnya kata hati ni kita dah guna lama dah. Dan memang kita sebut pun kat diri kita selalu apa benda yang kita nak sebut kat diri kita lah. Tak apalah, susah sikit sekarang, itu kata hati lah tu. Tak apa, susah sekarang, senang kemudian, itu pun kata hati. Kita banyak dah guna, cuma sekarang ni nak bagi nampak guna macam mana supaya lepas ni lebih sedar. Apa yang kita katakan sebenarnya tu sangat powerful, khususnya untuk anak-anak. Baik, aktivitinya macam ni, boleh baca dulu. Okay. Yang pertama, tenaraikan kepada saya 3 tabiat baik yang dilakukan oleh anak anda. 3 dulu. So boleh gunakan lah, tulislah kat mana-mana ruang yang ada. Jadi kita nak minta perkongsian. Boleh, mic pun dah disediakan. Minta kongsi jawapan. Boleh ke? Yang pertama dulu lah, kita pergi satu-satu. Senaraikan 3 perbuatan baik, tabiat baik yang dilakukan oleh anak anda. Anak ke, cucu ke, siapa-siapa lah. Boleh. Senaraikan sekarang. 3 je tabiat baik. Tabiat ni maksudnya memang dia buat selalu lah. Bukan hari ni baru nak buat, tu buang tabiat. Tabiat ni memang yang dia buat selalu. Apa benda 3 tabiat baik yang anak kita lakukan? Senaraikan. Silakan. Sekejap lagi saya gerak, saya panggil, minta sebutkan. Tiga je, boleh kongsi lah, boleh kongsi. Macam kawan sebelah, ni apa anak tu? Mana saya tahu anak awak? Maksudnya kena sama-sama bincang. Samaan pun dah lebih kurang. Nah, boleh. 3 je, 3. Boleh? Yang atas okey ke? Boleh ke? Okey. Siapa nak kongsi? Gunakan kata hati yang betul. Tak ada salah yang betul. Okey, siapa nak kongsi? Kita start dengan belah sini dululah. Siapa nak kongsi daripada golongan belah sini? 3 tabiat yang dilakukan oleh anak. Silakan puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan 3 tabiat baik yang dilakukan anak saya lah. Yang pertama, selalu ucap terima kasih. Bila bagi barang, bagi dapat benda, ucap terima kasih. Yang kedua, kalau dapat apa-apa macam Alhamdulillah. Yang ketiga, kalau kerja terpanggil, cepat datang. Terima kasih bagi dukungan kat puan. Kongsi, buat senang kan kongsi. Alright,
tabiat baik. Seorang lagi lah daripada tengah. Silakan puan. Saya datang naik atas. Bagus berjalan, boleh pukul cepat. Tadi baik untuk anak saya, sebab saya dah tua kan, anak saya pernah dewasa lah. Selalunya mereka bila suka jumpa tu salam cium ibu ni. Kalau kita ingatkan waktu semayang bangunkan tu tak masalah. Yang ketiganya, kalau macam hari perayaan raya ke kan, mereka ni dah kahwin dan mereka akan berpakat sama-sama ni pula siapa yang akan stay dengan mak. Terima kasih. Okay, Alhamdulillah berikan. Alhamdulillah berbuah. Seronok. Okey. Soalan kedua patut tu typo. Kita beralih ke soalan yang kedua. Daripada jawapan tadi yang tuan-tuan bagi masing-masing di jawapan, daripada senarai di atas, 3 perbuatan baik yang tuan-tuan dan puan senaraikan tadi itu, pilih satu sahaja perbuatan baik. Okey, masing-masing tadi ada jawapan masing-masing kan? So daripada 3 tu pilih satu dan tuliskan 3 kata hati yang betul dalam bentuk dialog yang mungkin anda katakan sebagai ibu bapa terhadap perbuatan tersebut. Tadi ada 3 kan? Kita dah tulis dah senarai tadi. Pilih satu, A ke B ke C. Lepas tu tulis pula 3 kata hati terhadap perbuatan tersebut. Contoh tadi selalu ucap terima kasih. So perbuatan tu dipilih. Sekarang kita sebagai mak ayah, anak-anak selalu sebut terima kasih. Apa kita kata kat diri kita? Apa kata hati kita bila anak selalu sebut terima kasih? 3. Senarai kan? Jangan ikut terima kasih tu puan punya. Yang masing-masing punya lah. Boleh? Faham? Okey? 3 kata hati daripada perbuatan yang salah satu yang puan dan tuan-tuan pilih tadi. Silakan. Lalu ucap Assalamualaikum sebelum masuk rumah. Itu pun perbuatan baik juga. 3 perbuatan, 3 kata hati terhadap perbuatan yang baik yang dipilih tadi. Lepas ni saya nak pergi belah sini pula. Bayang. Kalau tak biasa dia susah sikit. Kan? Tapi tak apa, kita cuba juga. Buat dulu, nanti balik terus boleh buat praktis dah. Apa kita kata kepada diri kita? Kata hati ni monolog lah, lebih kurang. Macam cerita sinetron tu, dia cakap sorang-sorang. Zoom muka, cakap sorang-sorang. Zoom muka, cakap sorang-sorang. Itulah dia. Kata hati. Apa dia kata hati kita? Suara gaib. Boleh? Yang bagi yang baru sampai, kita berada di soalan yang kedua. Sepatutnya typo sikit. Boleh? Dah ke? Boleh ke belah sini pula nak kongsikan? Siapa volunteer nak kongsikan? Ada? Silakan tuan, ada masalah. Duduk Boleh. Duduk boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebetulan 3 jadi anak saya pun 3 orang. Okey. Jadi 3 ciri itu mewakili setiap seorang. Jadi saya ambil mendengar kata. Anak saya sulung dia mendengar kata. Dia tak pandai jawab lah bila apa yang kita kata. Sebagai ibu bapa dia akan mendengar. Kita argue, dia dengar je. Okay. Apa kata hati ayah? So kata hati saya, kalau yang baik lah, nak baik ke atau tak baik? Ambil yang baik dulu. Hati yang betul. Okey, yang betul. Sikap ni bagus. Bagus sikap macam ni mendengar kata. Dia mahu jadi seorang anak yang mahu mendengar kata dan ada ciri-ciri anak yang soleh dan tabiat ini elok dikekalkan. Tak payah berubah. Tu kita punya kata, kita punya monolog yang baik lah. Yang tak baik, ada tak baik tak? Lagi saya tu kata dia ni mendengar je tak pernah argue.
dia akan ada satu sifat negatif, iaitu tak pandai menilai. Apa saja kita bagilah, yang baik ke yang tak baik ke, dia tak pandai menilai. Maknanya nanti mungkin kalau dia bersama dengan kawan dia akan ada sifat macam ni lah. Apa saja kawan cakap dia dengar je, tak pandai menilai, tak pandai argue. Dia telan saja dan dia tak pandai berujah. Dia tak macam anak saya yang nombor 2. Anak saya nombor 2 dia berbeza dengan abang dia. Dia sentiasa akan berujah. Tak betul kita kata macam ni, dia kata macam tu. Kita kata macam tu, dia kata macam ni. Jadi itulah kata hati saya yang positif dan negatif dan bersifat mendengar kata. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Okey, tuan tadi dah jawab soalan nombor 3 dan 4 serentak lah. Ini bagus ni, tak suruh dah buat dah. So soalan keempat lah terus. Soalan yang keempat atau soalan yang ketiga ni, senaraikan pula 3 kata hati yang salah terhadap perbuatan baik yang anak lakukan tadi. Anak ucap terima kasih. So kita kata apa kat diri kita ni, tapi kata hati tu salah sebenarnya. Contoh, terima kasih selalu ni ada apa ni? Ada makna ni kot. Contoh. Dah sekejap je tu. Contoh. Boleh senaraikan pula 3 kata hati yang salah. Kita guna term betul dan salah. Kita tak kata positif dan negatif. Sebab bila positif dan negatif, ada benda yang positif, kata-kata tu bunyinya positif, tapi dia salah. Contoh, anak kita tak bangun subuh nak solat. Dia kata, dia penat kot, kesian kat dia. Tak apalah. Bunyinya positif ke negatif? Positif. Betul ke salah? Salah. Sebab tu kita guna term betul dan salah, yang lebih tepat dan objektif. Sebab betul tu apa yang Allah suka betul, apa yang syaitan suka salah. Basically kita guna untuk mudah faham je tu lah. So senaraikan sekarang soalan seterusnya. Senaraikan kata hati yang salah. 3 kata hati yang salah. Jawab teruslah soalan yang seterusnya tu. Dan kemudian lepas dah senaraikan ni, nyatakan pula apakah kesan terhadap perbuatan tuan-tuan dan puan-puan selepas memperkatakan perkataan kata hati yang salah ataupun yang betul tu. Apa kita buat lepas tu? Kita kata ya ke dia ni? Ada udang sebalik mi kot. Atau apa respon kita? Apa kita buat lepas tu? Contoh itulah. Itu soalan yang seterusnya. So, pertama tadi senaraikan 3 tabiat baik. Pilih satu, nyatakan kata hati yang betul. Pilih 3 kata hati yang betul. Dan kemudian senaraikan pula daripada perbuatan yang sama, senaraikan 3 kata hati yang salah. Lepas tu bagi tanda kita semua, apakah kesan terhadap tindakan kita. Nanti saya nak pilih seorang belah sana, seorang belah sana, seorang belah sini untuk explain 3 jawapan. Yang atas pula lah, atas keselamat semua. Kena teh. Siapa dah ready angkat tangan, saya bagi kat dia untuk bagi jawapan. Siapa nak volunteer? Share jawapan. Itu semua sekali soalan. Di mana? Siapa? Guna kata hati yang betul. Ada ke yang kongsi? Yang atas? Saya ni atas lah ya. Jangan tolong muka pula. Macam surah Al-Fatihah tadi. Tunduk semua. Jadi kena guna kata hati yang betul. Tak apa, cuba dia kongsi. Dapat pahala tau kongsi. Siapa nak cuba? Ada ke belah sini? Tuan nak kongsi ke? Dia datang?
tolong yang baiknya dia tak boleh suruh, dia boleh belajar sendiri. Dia belajar sendiri. Dan yang keduanya dia tak ingatkan tapi dia mudah untuk ke dapur, rajin ke dapur. Dan yang ketiganya dia punya daya kreativiti yang tinggi. Kalau tiga tabiat baik itu mana pilihan? Pada itu semua lah. Untuk berlatihan. Untuk berlatihan. Mana-mana pun tak apa. Kenapa pun tak apa. Anak tuan jadi ke dapur, apa kata hati yang betul tuan sebagai ayah katakan terhadap perbuatan anak adik dapur? Apa ayah kata diri? Teruslah, mana ni kalau nak ke mana-mana fikir aja. Dia boleh mana yang penting ada bahan untuk masak. Fikir aja dia boleh masak lah untuk adik-adik dan sebagainya. Kata hati yang salah pula kan? Yang adik ke dapur, salah. Kata hati. Yang salahnya ni kalau kita cari yang negatif memang adalah budak-budak ni kadang dia masak rajin tapi nanti tak mengemas, nanti dia kurang sajalah. Kalau kita nak cari yang negatif memang saja. Okay, terima kasih bagi cakupan ketua kita. Alright. Antara yang saya masuk dapur juga, kalau yang saya tak suka dapur tu berhabis beras saja. Dia masak je kerja ni. Tu yang tak kecil-kecil. Alright. Okey, so tu boleh faham kan macam mana nak gunakan hati ni. So mudah-mudahan sebab masa tak banyak untuk kita diskusi dan sebagainya. Jadi kata hati sangat penting sebab pertama dia sumber pengaruh. Maknanya untuk diri sendiri, kalau kita guna kata hati yang betul, tindakan kita, perangai kita akan bergerak ke arah perbuatan yang betul. Sebagai parent tu, sebagai anak dan sebagainya. Kata hati berfungsi juga sebagai perisai. Maknanya sekiranya katalah anak kita ada kawan yang cuba mengajak ke arah negatif, anak-anak boleh gunakan kata hati yang betul. Tak apa benda ni tak, aku buat ni sebab benda ni betul. Allah tahu benda ni betul. Allah suka aku buat macam ni. Aku tahu tugas aku. Contoh, kawan ajak buat negatif pun, anak boleh bina perisai. Dan dia juga boleh berfungsi sebagai ganjaran. Maknanya bila tak ada orang nak support, cikgu tak nampak anak kita kutip sampah, anak kita buat homework diam-diam, anak kita baca buku dan sebagainya, cikgu tak puji pun, mak ayah pun tak perasan. Anak boleh bagi ganjaran kat diri sendiri, tak apa. Yang penting Allah tahu. Contoh. Okay, so macam mana nak gunakan kata hati ni, nanti insyaAllah doktor akan explain sikit lagi. Dan sesi yang seterusnya ni pula dengan doktor ini pasti adalah berkenaan dengan aplikasi. Macam mana nak memperkukuh tabiat baik. Tadi kita dah belajar dua benda kan, asasnya dua, worldview dan juga hukum pembelajaran. Dah tahu gambaran, dah tahu mind map, dah tahu matlamat kehidupan dan sebagainya, dah tahu fungsi sebagai khalifah dan sebagainya, dah tahu tanggungjawab, dan dah tahu juga tentang macam mana sikap ini boleh terbentuk, dah tahu sumber pengaruhnya, dah tahu mesej betul dan salahnya, dah tahu kata hatinya, dan tahu mesti melalui proses shaping. Next, how to do it. Macam mana nak buat ni? So, persoalan tu akan dijawab oleh doktor hari ini untuk sesi yang seterusnya. So far rasa macam mana, boleh buat tak? Gagak? InsyaAllah boleh lah. Okay. Bolehlah kita start kongsi-kongsi. Doktor pernah setting ni sekejap. Kita kongsikan dengan kawan-kawan kat office, kongsikan dengan family. Kita cubalah tak banyak pun sikit. At least adalah something yang kita boleh buat. Okay? Sebab untuk yang penting dalam mendidik anak-anak ni memilih untuk buat baik. Itulah ultimate aim kita sebagai pendidik. Kita ni sebagai ayah ke, kita sebagai cikgu ke, siapa saja kita pun, kita fungsi dalam mendidik ini adalah untuk anak-anak itu pilih untuk buat baik. Tak kira apa jua setting kita. Okey?